The Devil 2010. Korang bayangkan, pembunuh bersiri ni dia bunuh orang dengan kejam. Lepas pada tu, dia potong-potong mayat tu dan dia makan mayat tu. Memang betul-betul kejam filem ni, guys. Bagi aku, filem ni merupakan filem thriller dan revenge yang paling padu yang pernah aku tonton. Dan filem ni untuk tontonan 18 tahun ke atas je. Okey, filem I Saw the Devil ni dia mengisahkan tentang seorang pegawai polis iaitu So Hyun. Dia ni baru kehilangan tunang dia sebab dibunuh dengan kejam oleh seorang pembunuh bersiri. Tunang dia ni kena bunuh, kena potong badan dan dimakan oleh pembunuh bersiri yang kanibal. Lepas pada tu, kepala tunang dia ni dibuang dalam sungai dan dijumpa kepala tunang dia tu. Memang betul-betul rahsyat, guys. So, Kim So Hyun ni dia berjanji dia akan buru dan dia akan balas dendam dekat pembunuh bersiri tu. Dan dia akan pastikan yang cara balas dendam dia tu dengan cara yang paling kejam. Sampailah satu masa tu, dia dapat tangkap pembunuh bersiri tu. Tapi, dia tak bunuh terus pembunuh bersiri tu, guys. Tapi, dia lakukan sesuatu yang sangat-sangat kejam. Sebab, kalau bunuh ni, mudah sangat. Terus mati, kan? Tapi, dia nak pastikan pembunuh tu terseksa. Dan dia akan ulang benda yang sama sampailah pembunuh bersiri tu tak sanggup lagi untuk hidup. Okey, bagi aku, filem ni memang betul-betul padu, guys. Dia macam tak ada lagi filem lain yang genre yang sama yang boleh lawan ataupun fight dengan filem ni. Awal-awal filem tu, dia mainkan emosi kita tau. Dia buatkan kita rasa sedih dengan apa yang berlaku. Lepas pada tu, dia puaskan hati kita bila tengok So Hyun ni balas dendam dekat psycho killer tu. Dan last-last kali tu, dia buatkan kita berfikir betul ke tindakan kita tu ataupun kita sama je dengan penjahat tu. So, benda ni buatkan filem ni menarik tau. Dari segi lakonan psycho killer tu memang betul-betul padu, guys. Jahat dia memang tak boleh bawa bincang. Sampai kan kita rasa tak sanggup tau nak tengok kejahatan yang dia buat tu. Dan lakonan Choi Mi Sik sebagai psycho killer ni memang betul-betul tak ada perasaan. Kita tengok pun geram je. Lepas tu, lakonan pegawai polis tu pula, Tilly Byung Hun tu memang padu tau. PS gila dalam ni. Tengok pun betul-betul rasa puas hati bila dia balas dendam dekat psycho killer tu. So, bagi aku lah, filem ni merupakan filem psycho killer, thriller dan revenge yang terbaik yang pernah aku tonton. Dan mungkin tak ada lagi filem yang boleh lawan filem ni. So, kalau korang semua nak tahu apa yang berlaku dalam filem ni, kalau korang kuat, korang boleh tonton filem ni kat Prime Video. Okay, jom.